bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak boleh memohon untuk dilepaskan tanpa dibebaskan DNAA atau dibebaskan sepenuhnya DNA daripada tiga pertuduhan pengubahwang haram dana berjumlah RM27 juta pada September depan. Hakim K. Muniandi menetapkan tarikh itu selepas memutuskan perbicaraan kes amla yang dihadapi Najib akan bermula pada 17, 18, 19, 23 dan 24 September. Ia susulan maklumat daripada Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Ashraf Adrin Kamarul yang memaklumkan bahawa status representasi bekas Perdana Menteri untuk menggugurkan kes amla ini masih belum mencapai sebarang keputusan. Untuk rekod, Najib berdepan dua lagi kes mahkamah iaitu penyelewengan RM2.3 bilion dana 1MDB yang kini di peringkat perbicaraan dengan pendakwaan telah memanggil seramai 49 saksi. Sementara itu, satu lagi kes ialah pecah amalan jenayah berjumlah RM6.6 bilion berhubung pembayaran kepada International Petroleum Investment Company IPIC. Pada 8 Februari 2019, Najib didakwa di Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur atas tiga tuduhan amla, tetapi kes itu kemudian dipindahkan ke Mahkamah Tinggi. Bagi ketiga-tiga tuduhan itu, Najib didakwa terbabit aktiviti amla dengan menerima wang keseluruhannya RM2.7 juta dan tiga akaun private banking miliknya.